Saya Cikgu Abdullah bin Awang alias Muhammad. Saya mengajar di Sekolah Melengah Kebangsaan Nasruddin Shah Besut, Terengganu. Saya telah mengajar selama 23 tahun dalam subjek biologi dan sains. Sekarang kita masuk kepada sesi pembentangan kumpulan Jadi di sini saya akan uh, cek email yang telah di -kan kepada saya sebentar tadi Di mana yang kita perolehi di sini adalah email daripada kumpulan biru Jadi saya ingin menjemput wakil kumpulan biru untuk membentangkan hasil kerja Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari kumpulan biru ingin membentangkan hasil kerja daripada kumpulan kami. Ciri yang dikaji oleh kumpulan kami ialah ciri ketinggian. Kami dapati bahawa ketinggian murid adalah berbeza-beza antara satu sama lain. Ukuran yang paling rendah ialah 141.1 cm manakala ukuran paling tinggi ialah 175.5 cm. Ketinggian paling kerap ialah antara 155 hingga 159 cm. Keputusan menunjukkan bentuk graf adalah taburan normal. Mempamerkan adanya ciri perantaraan, contohnya tinggi Hanani ialah sebanyak 158 cm, manakala tinggi Afikah ialah 158.5 cm. Kesimpulannya, ketinggian ialah variasi yang selanjar. Terima kasih. Okey, terima kasih kepada kumpulan biru kerana telah berjaya membentang hasil kerja mereka. Satu tepukan kepada kumpulan. Untuk seterusnya, saya akan melihat email daripada kumpulan kuning. E Ini kumpulan kuning dah saya terima. Jadi dengan segala hormatnya dipersilakan wakil kumpulan kuning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awas. Saya dari kumpulan kuning ingin membentangkan hasil kerja kami seperti yang dipaparkan di skrin. Ciri yang kami kaji ialah corak cat ibu jari. Didapati hasil cat ibu jari adalah jelas berbeza. Terdapat empat corak cat ibu jari seperti yang anda lihat di graf iaitu lengkung, komposit, pusar, gelung. Cat ibu jari komposit ialah paling ramai iaitu 10 orang. Cap ibu jari tidak memberi ciri perantaraan. Contohnya, cap ibu jari AIN bercorak komposit dan cap ibu jari DINI bercorak pusar. Kesimpulannya, corak cap ibu jari ialah variasi tidak selanjar. Terima kasih. Uh, terima kasih. Saya ucapkan kepada wakil kumpulan kuning kerana telah berjaya. Membentang hasil kerja Sebenarnya kita jemput Kumpulan yang akhir sekali Iaitu kumpulan hijau Untuk membentangkan Hasil aktiviti mereka Silakan Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Wakil Kepulauan Hijau ingin membentangkan hasil kerja dan pembincangan kami. Ciri dikaji ialah ciri berat badan. Didapati berat badan murid berbeza-beza. Ukuran paling rendah ialah 40 kg dan ukuran paling berat adalah 85 kg. Berat badan paling kerap ialah antara 61 kg hingga 67 kg. Keputusan ini menunjukkan bentuk graf tabura normal. Ini mempamerkan adanya ciri perantaraan. Selisih berat adalah sangat kecil. Kesimpulannya, ciri ini ialah variasi selanjar. Okey, itu sahaja. Sekian, terima kasih. Wah, hebat kumpulan hijau kerana telah berjaya menghasilkan satu persembahan yang sangat baik. Jadi cikgu mengucapkan berbanyak terima kasih khususnya kepada hijau, kumpulan kuning dan juga kepada kumpulan biru yang telah memberi kerjasama, telah berjaya mendapatkan data yang seperti yang kita kehendaki. Mereka berinteraksi dalam kumpulan sesama mereka, kemudian juga berinteraksi dengan guru terhadap bahan yang mereka lakukan itu. Sama ada bahan itu mencapai objektif pembelajaran yang sepatutnya. Ini akan wujud satu pembelajaran aktif dan boleh menarik minat murid. Okey, uh, untuk pembelajaran seterusnya ialah kita hendak menyenaraikan banding beza antara variasi selanja dan variasi tidak selanja. Di mana berasaskan kepada ciri-ciri setiap kumpulan yang uh, anda kaji tadilah jadi untuk itu saya akan edarkan kad layang yang berwarna-warni ini eh, untuk kamu tulis ciri-ciri yang dapat membezakan antara waris selanjar dengan waris tak selanjar. Kemudian setelah siap menulis maklumat ini, hendaklah ditampal di papan putih. Seperti mana yang cikgu akan lekatkan dia punya jadual pembezaan, perbandingan antara variasi. Okey, jadi ini untuk kumpulan hijau, ini kumpulan biru dan di sini merah, merah. dan di sini adalah untuk kumpulan kuning. Okey, jadi berbincang sama kumpulan, kemudian wakil kumpulan taklah tampal hasil dia tu di papan putih sana. Saling tiri mas, saling tiri, tiri ke tali. Action, action. Okey, tepuk tangan dah siap ha? Jadi kita jemput Idayu untuk menerangkan perbezaan yang telah setiap kumpulan tampalkan di sini. Okey, dipersilakan. Uh, terdiri daripada variasi selanjar dan variasi tidak selanjar. Contoh bagi variasi selanjar ialah berat. Manakala contoh bagi variasi tidak selanjar ialah corak cap jari. Bagi variasi selanja, jenis atau tahap perbezaannya ialah bezanya tidak ketara, manakala tidak selanja bezanya sangat ketara. Bagi aspek ciri perantaraan, variasi selanja ada, manakala variasi tidak selanja tiada. Variasi selanja, bilangan gennya yang terlibat banyak gen, manakala variasi tidak selanja satu gen sahaja bagi faktor persekitaran variasi selanja dipengaruhi tetapi variasi tidak selanja tidak dipengaruhi ciri pewarisan variasi selanja tidak diwarisi manakala variasi tidak selanja boleh diwarisi bentuk graf bagi variasi selanja ialah taburan normal seperti yang anda lihat dan variasi tidak selanja adalah diskrit terima kasih di atas penerangan yang diberikan oleh Hidayu tadi macam mana, kelas? Boleh faham ke? Boleh. Ya. Okey, Alhamdulillah. Untuk seterusnya, cuba kita beri perhatian kepada skrin yang saya paparkan ini. Di sini, Elam. Apa gambarnya? Ya. Hmm? Anak kembar seiras. Iaitu sepasang anak lelaki. Kemudian ini satu lagi. Ha, sepasang anak perempuan. Macam mana dengan wajah, rupa paras dan sebagainya awak tengok di sini? Okay. Hampir sama kan? Jadi kita lihat di sini. Kembali seiras ini, pada awalnya kalau peringkat dia masih kanak-kanak ataupun baby, Ataupun dah sampai ke peringkat umur 10 tahun. Kita tengok wajah dia masih sama kan? Kita tak boleh nak beza. Yang mana satu nama KIS, yang mana satu nama KAS. Jadi, satu soalan saya nak tanya kelas. Sekiranya pasangan kembar ni lahir-lahir saja, ibu bapa yang lahir ni mungkin ibu bapa yang miskin, tak mampu nak pelihara, dah anak ramai dah, selalu dapat anak kembar. Jadi, dia akan beri serahkan kepada keluarga lain. Katakan, dua anak kembar ni, satu anak kembar dipelihara oleh keluarga yang berbeza latar belakang dia. Setelah dia membesar, lebih kurang hampir 30 tahun baru dia berjumpa balik. Cuba anda fikirkan. Okay, ramalkan apakah yang akan uh, berlaku kepada segi variasi lah, pasangan kembar yang bertemu semula selepas 30 tahun. Siapa nak jawab? Okey, Yana, Amizah. Pada pendapat saya, ciri fizikal dan perwatakan diri mereka berbeza. Uh, misalnya, saiz uh, badan dan kebolehan bertutur mereka sudah pasti berbeza Hal ini uh, disebabkan kerana pengaruh didikan dan pengaruh persekitaran mereka yang berbeza Ada idea lain? Saya nak tanya lagi satu soalan Berkait dengan uh, Hamizah tadi kan Kenapa sifat fizikal, contohnya warna kulit lah Pasangan kembar ini berbeza Contoh satu mungkin kita jumpa dia jumpa ada yang warna kulitnya agak gelap satu lagi warna kulitnya agak cerah ha bagaimana uh, proses ini warna kulit ni mempengaruhi kepada pasangan kembai tu ha siapa nak jawab ha okey boleh bagi idea saya rasa anak kembar seiras ni duduk kat tempat yang berbeza yang kulit gelap tu macam mana? Duduk tempat kawasan mana agaknya? Yang berkulit gelap tu Duduk dekat tempat yang bercocok panas Contohnya dekat gari, negara kat garisan khatulistiwa Seperti Malaysia dan Brazil oh, Okey, tahniah betul Tepuk tangan Okey, ah, Alhamdulillah ha? Okey, itu dari segi sifat fizikal Kemudian dari segi kumpulan darah Tadi ada yang kita kaji tadi Kumpulan merah mengkaji kebolehan menggolong lidah Kemudian corak cap jari seperti mana yang kumpulan kuning kaji tadi. Dari aspek ini, ketiga-tiga contoh tadi, dia masih sama ataupun sudah berbeza bila diuji balik. Apa nak jawab? Okey, Amira. Pada pandangan saya, contoh variasi seperti jenis kumpulan darah dan corak cap ibu jari tetap sama antara mereka berdua. Ini kerana mereka dipengaruhi oleh Fakta pewarisan genetik yang tidak berubah sehingga ayah hayat mempunyai kandungan genetik yang sama kan sebab kembar seiras sudah pasti yang sama dia mempunyai kembar uh, seiras wajahnya sama kerana mempunyai kandungan genetik yang sama di mana asalnya mereka ini adalah berasal daripada satu sperma senyawa hanya dengan satu ovum jadi mempunyai berkongsi kandungan genetik mereka ha, jadi itulah saja Maksud yang kita nak jelaskan dari segi variasi kembar seiras ini. Okey, seterusnya kita masuk ke fasa rumusan. Apa yang kita telah pelajari pada hari ini? Jadi, rumusan yang dapat kita simpulkan di sini ialah pertama, apa dia maksud variasi? Di sini yang kita nyatakan variasi ialah proses iaitu pembezaan sesuatu ciri atau sifat pada individu dalam spesies yang sama. Berikutnya, terdapat dua jenis variasi. Satu dikenali sebagai variasi selanjar dan satu lagi dikenali variasi tidak selanjar. Di mana variasi selanjar ini dia menunjukkan perbezaan sifat yang tidak ketara. Manakala variasi tidak selanjar menunjukkan perbezaan sifat yang berbeza, yang sangat ketara. Dalam perbandingan antara variasi selanjar dengan tidak selanjar, ada tujuh perbezaan. Di mana seperti mana yang kita telah jelaskan tadi. Sebagai akhirnya, hasil pembelajaran yang kita buat ni saya akan masukkan ke dalam VLE Frog masing-masing. Jadi, bila balik ke rumah nanti, pastikan buka VLFRO ini dan menjawab soalan-soalan yang ada disediakan di sana. Itulah saja untuk kelas pada hari ini. Diucapkan berbanyak-banyak terima kasih.